ramai orang ramai mimi. Ramai yang tanya-tanya mimi. Ini panen tu barang kat kereta. Ha? Winde car bete. Ini panen ni kalah. Winde car tu nak bete. Yes, tak boleh. Winde car bete. Ada mana bete? Enggak. Mana kalah lagi? Ah, mana kalah lah? Mana lah? Mana banyak lah? Duduk. Tak apa, ha, duduk. Get. Tak apa, duduk. Duduk je. Saya tak boleh nak cover muka macam mana. Saya tak tahu bila akak cakap kuat macam tu. Makanlah sama lah kena korang. Aku tak tahu lah siapa yang bertuah, yang peminat dia mana yang bertuah yang dapat lah. Orang lady. Nak buka masa.